kunci rumah sama gue. Kau mau jumpa cip-cip boh, baik pak. Gua berosi tak terpelin titi tahu rom naik sih ni kui. Wah, rokun si kau mohon pan kui ya. Wah, malu kau macam kui ya. Wah, tak kawan kau mau mai. Macam kui ya. Nya, tak kau je. Mohon lo tiang kui ya. Wah, kau ajuk jatuh nak kui. Mai ada mesti kalau belum mata ni kui. Ini kui, tahu. Tak jauh kui ya.